Okay, kelima barang sendiri. So yang ni, ni apa kan? Tak ingat. Oh, kasut. Kasut ni macam kasut sukan macam ni. Saya tengok macam cantik lah colour dia. Warna turquoise. Eh, betul kan ni? Oh, betul. Warna turquoise. Saiznya sama lebih kurang tu lah macam tu. Okay, so nanti yang ni sebab saya katakan bila nak posting, pergi mana-mana senang. Yang ni dia punya plastik, my mom dah buka. Okay. Saya cakap jangan buka, saya nak buat unboxing. Tapi dia dah terbuka. My mom dah terbuka, so tak apalah. Sekarang ada 3 kompartmen, 3 ke 4 kompartmen. Bila nak pergi posting, senang nak bawa kasut. Setelah macam daripada foundation, daripada UKM, daripada sekarang, kita boleh belajarlah nak bawa kasut ke apa, boleh macam lebih organised. Tak ada nak bawa semua benda dalam rumah, bawa apa yang patut je. Okay, so yang ni first, ni, dekat dalam ni. Macam kalau you kat pergi kat Shopee tu, dia ada macam, dia ada jual yang 2 kompartmen je, ada yang jual 3 kompartmen. Yang ni yang paling banyak, yang selalu ni paling banyak. Lepas tu yang ni, you boleh insert tau. Ha, ni. Benda ni nampak ni. So kalau you ada luggage, masukkan, senang untuk you bawa. Ha, macam tu. Tu yang first lah. Lepas tu kat sini first ada first kompartmen lah. Aku nak masukkan apa tak kisahlah, stocking lah. Sebenarnya kan ni kan tempat tempat you letak kasut, stocking sesuai lah. And then untuk you letak kasut pertama ni, untuk you cincin pun jenjing, untuk you pegang pun okay juga. Ni first kompartmen. Satu kasut dah boleh letak di sini. Lepas tu you buka satu lagi, ada 2 zip tau yang besar. You buka satu lagi tempat ni. Yang tadi kita buka di sini kan, ni kita buka belah sini pula. Ni second compartment. Ni yang kira compartment besar dia lah. Ni kasut kedua sini, kasut ketiga boleh masuk sini. So you boleh satu bag ni, you boleh masuk ketiga kasut serentak. Ada yang jual 3 dan jual 2. Tapi yang rasa macam nak efisien, saya beli 3 yang paling banyak. Saya tak tahu kalau lagi banyak compartment in the future kan. Tapi yang ni yang so far yang boleh dapat lah. So yang rasa macam just nice. Saya nanti fikir juga nak beli benda ni jadi 2. So beli macam sekali trip tu 6. Tak tahulah dia kenapa nak ada banyak. Tapi macam just in case, you know. Just in case. So yang ni boleh muat 3 barang. Yang ni. Tak, okay guys, dah silap. Okay, ni you dah boleh fit satu. Okay, satu kasut kat sini. Ni you boleh letak 2. Faham tak, you boleh letak 2 kasut. Satu kasut, satu pasang kat sini. Nampak tumpah lagi ni. Ada satu lagi kasut. So tak, yang besar ni boleh fit 2 kasut. Yang ni boleh fitkan satu kasut lagi. So total kasut yang boleh bawa adalah 4 kasut dalam satu bag ni. So ni yang saya lah. Memang yang ini tu. Lepas saya search ni adalah paling banyak kompartmen. Tak tahu kalau ada banyak lagi kan. Mana kita ada 4 kasut sekarang, kita try lah. Ni kasut yang ni sandal lah. Sandal yang masuk ni. Oh, jangan pandang sebelah mata orang kata. Muat. Okay, dah masuk 3 dah. Tinggal satu dari kompartmen. Masuk ke kasut sukan ni. Muat you. Muat you. Senang. Senang. Dah boleh dah travel sekarang. Okay. Serius, walaupun yang masukkan kasut heel tadi muat. Sebab ni kira kompak mempan yang besar. Empat. Ni satu. Ni dua belah. Satu kasut, dua kasut. Yang belakang ni, kasut yang 3. It's nice. So kalau patut yang ni, saya rasa memang macam nice. Yang hari tu, yang sale tu tak adalah macam saya sahaja nak beli. Kebanyakan yang saya beli adalah memang saya perlu. Yang saya fikir macam nanti masa posting, saya nak berpindah randah mana-mana senang. Next barang. Ni adalah organizer untuk dia punya saja. Bila you nak pergi mana-mana yang memerlukan you berpindah randa ataupun nak travel ke apalah, senang kan? You organize elok, you dia nampak bukan sahaja kemas tapi you boleh save banyak space dalam. So bila you ada banyak space, you boleh bawa lagi banyak barang. Okay ni. Ya. Macam biasalah, macam bag-bag ni, kasut-kasut ni you boleh pilih ikut warna lah. So ni I pilih warna biru. Ni adalah organizer charger. Dalam ni memang banyaklah compartment dia. Ni macam ni. Dia sudah nampak tak ada punya barang. Jadi kita travel lah. Kita travel lah. Kita so mula-mula you boleh pegang macam ni. Okay. Lepas tu sini luar you boleh nampak ada 2 zip kompartmen. Kompartmen yang pertama, ada 2 kompartmen. Okay. Kat sini apa dia tak boleh masuk. Banyak benda dia boleh masuk dalam ni. Ni charger, you boleh masukkan ni apa, adapter apa benda bagai. Ni lagi boleh getah. Nampak tak? Ni zip, ada 2 zip. Entah, ada 1 zip yang getah ni. So ada satu ni you boleh masukkan dalam jaring. Ni ada zip lagi. Ni ada getah tepi ni. Ada 3 getah and ni lah, ada 3 jaring dan 3 getah. Lepas tu dalam ni pula, kat sebelah pula ni,
tiba-tiba dia macam meletakkan baju pula. Tiga benda ni. Ada dua panjang, satu pendek. Apa benda ni kan? Lepas tu tengok dekat gambar ni, rupanya dia punya pembahagi. Dia punya. So benda ni dia boleh sabut, dia boleh pasang macam tu. Macam mana dia nak, dia boleh bahagikan. Haa ni lah. Lepas tu dia boleh sabut, dia mana dia sabut je. Dia nak letak, nak guna macam ni pun boleh. Dia nak compartmentalize dia pun boleh. Haa. Tu zip jaring yang besar lah nak masuk kan. So kini ada satu compartment. Lepas tu dua, tiga, empat. Suka lah bag yang ada banyak-banyak compartment ni. Senang. The second last barang. Alhamdulillah. Dia ada macam-macam colour. Kata yang blonde ni sebab yang macam cool. Dia ambil tiga bag. Yang kecil, yang paling kecil, yang medium, dan yang paling besar. Ni macam I dedicate kan untuk barang-barang sabun, mencuci muka, terus gigi macam tu, barang-barang basah. Ni yang medium punya. Dia tas dulu zip dia. Okay, lapang. So yang ni dia keluar macam tu. Yang paling kecil sama je. Ni semua, ni semua you pegang macam ni. Ni wash bag, semua tu dia sama wash bag. Tapi nampak dia keluar. Ni yang paling besar. So yang ni je yang macam dia boleh pegang macam ni. Yang lain you pegang macam ni lah tepi. Haa gitu. Boleh travel. Okay. Ni last one. Ni bukan travel ni. Ni memang ni paling latest. Sebelum ni korang pernah tengok, sebelum kalau korang pernah tengok Ain pergi turun sarung Ain dekat Hizana Hall. Sebab Ain memang suka kat situ sebabnya macam murah-murah. And then labu dua colour, nude one and macam maroon. Ain nak pilih one lain, mana hitam for sure. Tapi dah habis sold out. So kita pun belilah yang ini. Oh kain dia lembut, kain dia kain jersey. I'm tak sure lah, I tak berapa sangat pasal kain-kain ni. I rasa kain jersey. Ni adalah namanya shawl ataupun turun sarung tutorial. Turun sarung ataupun shawl instead. Tapi ni kena gosok lah. Kain jersey. Mungkin lah kain jersey, I tak pasti lah, I kena check balik. Tapi kain-kain dia lembut and sejuk. Sejuk-sejuk. Nak sekali-kali kain sejuk. Macam nak pakai benda ni. Cantik kan warna ni. Warna macam murid-murid ni suka warna ni. Okay, bila korang pakai ni, korang akan nampak dia dalam keadaan yang macam ni. Lepas tu ada satu kecil ni. Okay, satu kecil ni. So, apa yang you boleh buat, ini adalah untuk tutup you punya leher. Okay, so dah ikat. Okay, bila dah ikat, ikat you tahu lah macam ni ikat kan. So, kain ni, dia memang macam biasa lah, shawl terbelah kan. So, you, dia terus boleh. You pakai lah macam mana you nak. You restyle kan macam mana you nak. Okay, ni adalah contoh yang Ain. Ni macam saya sajalah macam pakai malas-malas. Simple sebab ni macam Ain tahu Ain suka kain ni sebab kain ni jenis yang kainnya jenis sejuk. Kain jersey yang suka. And then Ain tak tahu lah ni nama dia. Ain tak ingat shawl instant atau tudung sarung instant. Macam tu lah. Okay, tapi suka lah. I mean walaupun tak banyak beza dengan biasa, sama je. Tapi Ain yang paling suka, Ain suka dia punya kain. Kain ni Ain suka. Gitu. So ni macam nampak lah you punya muka bulat. Kalau you tak suka mungkin you macam kalau you tak suka nampak muka you bulat, you tak okey lah kot. Tapi yang rasanya okey je. And kalau you nak pakai ni, you kena, you boleh je macam nak pakai ni kan. You kena nak tutup dagu macam tu pun boleh. Yang ni sebab ni dah ada inner, so macam ni tak ada risau pun kalau tak cover ni. Sebab ni memang dah ada inner untuk tutup dagu ni. So pandai-pandai macam mana you nak pakai dia. Tu memang nampak memang dah you akan luas dan bulat lah macam tu. Tapi suka kan, okay je. Just nak tunjuk ke korang macam mana dia nak. Dia warna dia macam mana. Yang ni yang tak ikat lah eh. Tapi macam tu lah. Gitu. So saya nak tu one. Saya tak cakap warna ni. Dia macam warna cream-cream macam tu. Nice juga. Gitu. Nice. Tapi kena gosok warna yang kedua yang you beli. So yeah, it's simple as that lah. Macam kalau nak pergi mana kan, malas nak pakai berjaya, boleh pakai ni je. Simple gitu. So itu sahajalah untuk video shopping haul. Untuk video
shopping haul kali ini. That's it. Thank you for watching this video. Any link yang I beli yang akan include dekat bawah video ni dekat description box. You guys boleh refer kat situ kalau you guys tak beli. Okay. So yeah, that's it for today's video. Thank you very much for watching this video till the end. I'll see you guys on my next video. Bye bye.